Oke, salam sejahtera. Jadi hari ini saya akan demonstration ataupun presentation untuk lab practical work 2 subjek kod dan kos adalah DC 453 embedded system application. Dan sebelum tu saya akan introduce myself. Nama saya adalah Edison Ananda Jemat. Dan nombor metrik saya adalah 20DP 20F1016. Saya dari kelas DEP 4B. Jadi untuk title untuk practical work report 2 adalah basic input output programming. So learning outcome dia adalah identify the minimum hardware connection so that the PIC microcontroller can operate. Identify the bits of configuration register to select features that are appropriate to the hardware used. Describe the features of external devices that can be interfaced with PIC microcontroller. Identify I/O input-output pin of PIC used of interfacing. Untuk equipment pula, alatan yang digunakan untuk melakukan practical work 2 ini adalah komputer, MPLAB IDE software version 8.66 dan yang terakhir adalah Proteus version 8.5. Untuk practical work yang pertama adalah bahagian part A. Step 1, draw the flowchart process by handwriting, then scan using CAM scanner apps on your smartphone and PC. Ini adalah saya punya flowchart di mana void akan pergi ke trace bit dan trace 0 equal to 1 dan untuk trace CD pula akan pergi ke adalah sama dengan OB000. LATD sama dengan OB000 akan menjadi 1 dan dia punya result akan mempunyai 1 iaitu 11110 dan satu lagi adalah 0B semua kosong yang maksud result condition dia adalah mempunyai 2 sama ada enable dan disable. Jadi ini adalah saya punya untuk practical work untuk part A1 ini saya punya lita dan untuk block diagram pula adalah S switch 1 akan pergi ke RC0 dan output dia adalah port 0 akan pergi ke LED 1. Saya punya coding telah berjaya dan seperti yang dipaparkan bila successful dan ini merupakan saya punya circuit. Okay, jadi sebelum tu kita akan buat sedikit demonstration lah. Sebelum kita mulakan kita kena pastikan yang kita punya program file adalah PWM2 part A seperti yang soalan yang berikut part A1. Okay. Jadi kita akan running dia. Switch tersebut telah sikit Okay. Seperti anda lihat, sekiranya ada bersentuhan, jika switch 1 on, maka semua LED dia adalah semua LED akan menjadi akan turn off. Sekiranya switch 1 dia off, jadi LED 1, 2, 3, 4, 5 dan 7 akan menyala dan hanya 6 dan 8 saja yang tidak akan menyala. Jadi seterusnya kita akan pergi ke part A2 di mana draw the flowchart untuk bahagian A2. Dari involvement pergi ke trace bits, trace 0 sama dengan 1 dan trace bit trace 1 sama dengan 1. Trace D
bits ke trace D0 sama dengan 0. Trace D bits, trace D1 sama dengan 0. Hasil dia akan menjadi 0. Jadi condition dia akan ada 2 di mana akan menjadi delay sekiranya LED 1 on, LED 2 pun on. Delay sama-sama akan menjadi delay ataupun blinking. LED 1 kosong, LED 2 pun kosong. Jadi kita akan beri contoh lah. Sebelum tu saya akan tunjukkan block diagram dia. Dia mempunyai 2 input iaitu switch 1 dan switch 2. Switch 1 akan pergi ke RC0, switch 2 akan pergi ke RC1. Output dia adalah D1 pergi ke, maaf saya, ini adalah LED 2 akan keluar ke LED 2 dan D0 akan pergi ke LED 1. Sebelum tu kita akan tunjukkan biasa pastikan program file dia adalah itu. Okay. Kita akan tekan OK, kita akan running dia. Okay, seperti anda lihat, sekiranya switch 1 tekan, kedua-dua lampu turn off. Dan apabila kedua switch turn off, lampu LED 2 akan menyala. Sekiranya switch 1 dan switch 2 tidak akan menyala. Kita akan teruskan kepada part untuk part itu pula untuk part A3 pula untuk part A3 pula flowchart dia adalah saya menggunakan trace 0 sama dengan 1, trace 1 sama dengan 1, trace 2 sama dengan 1, dan menggunakan trace A 0 sama dengan 0 dan trace B 0 sama dengan 0. Dia punya answer A sama dengan 0, B pula 0, C 0, LED 1 kemudian 0, LED 2 kemudian 0. Jadi switch 1 akan menjadi 0, LED 1 akan menjadi 0, dan tetapi LED 2 akan menjadi 1. Manakala LED 1 pula akan menjadi 1 dan LED 2 akan menjadi 0. Switch 2 jika 1 maka LED 1 akan menjadi 0, LED 2 akan menjadi 1. Untuk switch 3 pula sama dengan 1. Switch 3 jika 1 LED dia akan menjadi 0, LED 2 pun akan 0. Jadi mari kita cuba bisa pastikan dia punya coding betul. Kita akan running dia. Okay. Sekiranya 1 lampu 2 akan menyala. Okey. Tekan dulu. Lampu 1 akan menyala kalau switch 2 dan 3 menyala. Dan jika switch 1 saja menyala, maka lampu 1 hidup. Okey, jadi ini adalah circuit saya. Dan untuk yang ke blok diagram dia adalah switch 1, input dia adalah switch 1, switch 2 dan switch 3 akan pergi ke RC0, RC1 dan RC2
output dia adalah dua, mempunyai dua, yaitu RA0 saya menggunakan RA0 dan RB0. Dan keluaran dia adalah LED1 dan LED2. Summation dia. Jadi summation saya adalah seperti yang berikut. LED1 and LED2 are in condition off. Even the simulation is started. Then after switch 1 is pressed, LED2 will on, but LED1 is off. If switch 2 is pressed, LED1 will on, but LED2 is off. LED1 and 2 is off after pressing switch 3. Begitu. Dan untuk A3 pula, ini adalah A3. Dan untuk A4, draw the flowchart. Ini adalah flowchart saya. Dan untuk block diagram pula, ini adalah block diagram saya di mana dia mempunyai 3 input, yaitu switch 1, switch 2, switch 3, RA0, RB0 dan RC0. Dan untuk output dia adalah LED1 dan LED2 dekat RD0 dan RD1. Coding saya telah berjaya. Jadi ini adalah contoh saya punya circuit. Empat. Okey, 4. Kita running. Sekiranya switch 1 turn on, maka kedua lampu LED akan menyala. Dan jika switch 2 dipress dengan switch 1 dipress, maka LED 1 saja menyala. Sekiranya LED yang switch ketiga dipress, maka kedua-dua LED akan menjadi alternate ataupun blinking. Cuba. So, untuk part A5, draw the flowchart. Ini adalah flowchart saya. Switch 1 pergi ke PRC. Switch 1 sama dengan 1. Switch 2 sama dengan 1. Ataupun switch 1 kosong, switch 2 akan menjadi 1. Ataupun switch 1 sama dengan 1 dan switch 2 akan menjadi kosong. Dan result dia adalah pin RC2 akan menjadi low, PRC3 akan menjadi low. Satu. Ini saya punya block diagram. Input mempunyai 2 dan output yang mempunyai 2. Input untuk F5 tas 1 adalah switch 1 dan switch 2. Dia punya input adalah RC0 dan RC1 dan output dia adalah RC2 dan RC3, iaitu LED1 dan LED2. Coding saya telah berjaya, dosa sekul. Untuk part F5 tas 1 ni adalah circuit saya. Seperti anda lihat, seperti biasa, pastikan coding dia adalah betul. F5, kita akan running. Kita akan melihat sekiranya switch 1 dipress, maka LED 1 akan menyala. Sekiranya switch 2, maka LED 2 akan menyala. Sekiranya dua-dua dipress, maka dua-dua LED akan menyala. Dan untuk part F5, untuk tas 2 pula, di sini kita melihat flowchart dia adalah seperti yang dipaparkan, iaitu saya menggunakan 3C bits dan 3C kosong sama dengan 1. Dan 3C bits, 3C sama dengan 1. Dan ataupun 3D
kosong sama dengan kosong. Dan trace D1 sama dengan kosong. Answer dia sama dengan kosong. Jadi dia punya condition akan mempunyai ini adalah tas 2. Tas 2. Okey, ini adalah saya punya circuit tas 2. Dan load diagram dia adalah mempunyai 2 input, iaitu switch 1 dan switch 2. RC kosong dan RC 1. Untuk output pula dia mempunyai 2, LED 1 dan LED 2. Dia punya output, dia punya result. Jadi saya punya output dia adalah RD kosong. Saya menggunakan output dia adalah RD kosong dan RD 1. Sebelum itu kita perlu memastikan bahawa dia punya program file telah ditetapkan dengan menggunakan coding yang disedia maklum. Okey, kita ke running dia. Pastikan seperti yang anda lihat, sekiranya switch 1 dipress, maka LED 2 sahaja akan menyala. Tetapi jika switch 2 pula dipress, maka lampu LED, maksud saya LED 1 akan blinking. Dan sekiranya kedua-dua switch 1 dan switch 2 auto lock ataupun dua-dua tutup, maka kedua-dua LED akan tutup. Sekiranya membiar LED switch 1 je yang on, maka lampu LED 1 akan blinking. Sekiranya switch 2 saja dibiarkan terbuka, maka LED 2 saja yang akan menyala seperti biasa. Kita akan teruskan dengan untuk part B pula. Untuk bahagian part B, seperti dipaparkan di sini, saya ada yang dipaparkan ini merupakan saya punya flowchart di mana saya menggunakan A kosong sama dengan 1, A1 sama dengan 1, A2 sama dengan 1, kosong sama B kosong sama dengan kosong, B1 sama dengan kosong, dan B6 sama dengan kosong, B5 sama dengan kosong. Dan answer dia seperti A sama dengan kosong, B sama dengan kosong. Kita akan melihat saya punya litar. Okey. Seperti biasa, pastikan kita punya program file dia adalah coding yang betul. Okey, kita akan running. Okey. Sebelumnya tolong. Seperti yang anda dengar, sekiranya ketiga-tiga switch ini tidak disable ataupun kosong, maka buzzer akan berbunyi. Dan saya telah menyediakan speaker di mana kita boleh melihat ini mempunyai nilainya untuk buzzer telah menghasilkan frekuensi atau signal. Jadi sekiranya saya press untuk switch 1, maka bunyi dari buzzer tersebut akan terhenti, tetapi dia punya LED 1 akan menyala. Dan jika saya press untuk LED 2, untuk switch 2, maka LED 2 akan menyala seperti LED 1. Jika press switch 1 dan switch 2. Kalau switch 3 dipress juga, ketiga-tiga switch ini dipress, maka ketiga-tiga LED pula akan menyala. Sekiranya sekiranya switch 2 dan 3 saja dipress, maka lampu tidak akan menyala. Anda lihat tiada LED akan bersambungan, tetapi sekiranya switch 1 di lock ataupun di on, maka ketiga-tiga lampu akan menyala. Seperti yang dipaparkan. Okay. Tetapi ketika ataupun saya
sekiranya ketiga switch ini tidak bersentuhan atau disable, maka buzzer akan berbunyi dan dia akan menghasilkan inilah yang ada. Saya akan press ya. Saya akan di sini. Okay. Nah, ini adalah sambungan saya punya flowchart. Seperti Anda lihat, LED dia akan 1, 1, 1, 1. Dan LED sebelah sini adalah 0, 0, 0, 1. Ya, ini adalah dia punya block diagram, di mana input dia mempunyai 3 dan output dia mempunyai 4. So, untuk observation untuk part B pula adalah before the simulation started, all LED in condition off and speakers still not making any sound. After the simulation start, speakers started to make sound, but all LED still in condition off. Then switch 1 is pressed, then LED red ataupun red is on, but the other LED is still off, and the speaker stop making sound. Beliau ada program di sini. Ini adalah coding saya. Dan seperti lihat, seperti Anda lihat, telah berjaya, beliau successful. Dan ini adalah saya punya result lah selepas buat beberapa demonstration tadi. Ini telah saya punya gambar. Okay. Conclusion untuk practical work 2 adalah in this practical work 1, I can identify the minimum hardware connection so that the PLC microcontroller can operate. Next, I have learned how to identify the bits of configuration register to select features that are appropriate to the hardware used. Besides that, I can describe the features of the external devices that can be interfaced with PIC microcontroller. Last but not least, I also can identify the input and output pin of PIC used for interfacing. So, setakat ini saja saya punya demonstration. Jadi sekian, terima kasih.